Okay, nature yang ada uh, di dalam tajuk uh, dalam tajuk boundary layer ialah uh, flow around bluff body. Okay, dia lebih kepada keadaan kita ada aerofoil. Okay, gitu. And then ada aliran yang mengalir di atasnya. Okay yang ni yang kita belajar dalam fluid 1 Eh dalam fluid 2 Ataupun kita ada Plate macam itu dan ada aliran Macam ini di atasnya Dan akhirnya akan membentuk boundary layer Okay yang ni kita belajar dalam fluid 1, fluid 2 Jadi kalau awak tengok Bezanya ialah okay, Fluid 1 flow in pipe Air mengalir dalam pipe Pipe adalah selalunya uh, Pipe selalunya Bulat dan air akan penuh dalam pipe. Dalam fluid 2, kita lebih kepada boundary layer atau flow around bluff body. So kita ada aerofoil, ada bendali di atasnya. Okay. Jadi maknanya kalau beza yang paling senang kita kata ini seolah-olah cecair dikelilingi oleh satu objek. Yang ini adalah satu objek yang dikelilingi oleh cecair. Okay. So kemudian di dalam uh, open channel, apa yang berbezanya ialah kita belajar juga maknanya aliran kalau open channel kita akan belajar tentang aliran tetapi di dalam keadaan seperti okey kalau katakan pipe itu bulat okey kita mempelajari dalam keadaan bahawa air tidak memenuhi pipe tersebut okey so kenapa Pertama, kita kata perkara ini memang wujud di dalam uh, kehidupan kita. Okey, air ada ketikanya penuh dalam paip, ada ketikanya mungkin ada catuan bekalan air, air separuh je dalam paip. Okey, boleh. Okey, bezanya yang utama ialah open channel ialah keadaan di mana ada permukaan, ada permukaan cecair yang apa nama tu, Uh, interact dengan atmospheric pressure oleh itu tekanan pada permukaan adalah p atm okey ini yang beza yang utama maksudnya kehadiran open, apa free surface okey beza yang utama adalah ada free surface okey free surface ni maksudnya tekanan atmospheric tekanan atmosfera bertindak balas pada permukaan kita Okey berbeza pada kalau keadaan apa nama tu flow in pipe flow in pipe kita kata air penuh dalam pipe dan awak pun ingat kalau awak menggunakan uh, Bernoulli equation kita tidak boleh masukkan PATM awak kena cari apakah tekanan yang ada di dalam pipe It, kerana, kerana apa? kerana air memenuhi pipe tersebut Okey tetapi open channel beza dia yang utama ialah ia adalah free surface Okey, so dia nampak eh. Okey, yang kedua kita kata kenapa open channel ni perlu juga kita belajar kerana dalam flip satu kita fokus kepada bentuk bulat, circular. Circular shape. Okey, tetapi secara realiti kita kata ada je aliran yang mengalir di dalam saliran di dalam bentuk yang tak bulat. Contohnya ialah kita kata parit, kita punya longkang perparitan kita, drainage kita, dia mungkin akan berbentuk macam itu sikit, trapezium sikit. Atau dia akan bentuk empat segi. Okay. So, jadi kita kata kita perlu juga tahu untuk mengira apakah hak laju, apakah kadar alir dan sebagainya, apakah nombor yang kita perlu tahu, turbulent dia macam mana, laminanya macam mana dalam dalam keadaan tekanan atmosferik, tekanan atmosfera bertindak dan juga dalam keadaan bentuknya yang tidak bulat. Bentuknya adalah mungkin trapezium ataupun apa nama tu empat segi. Okay. Ataupun kita kata ada juga keadaan natural flow. Eh, eh, dalam keadaan natural. Iaitu mungkin kita terpaksa untuk mengira kadar alir atau hal laju sungai. Kerana sungai ni kita kata bentuk dia bukan empat segi bukan bulat. Mungkin bentuk dia adalah dasar dia macam gitu, gitu kan. So ini ada air. So air ni akan bertindak balas dengan P ATM. Okay, oleh kerana bentuk dia tak tak sekata ni, lepas tu ditambah lagi. Ada rumput, ada ikan. Okay, okay kat sini pun rumput, batu-batu lagi. Okay, jadi kita kata takkan perkara seperti ini kita tak boleh nak Ah, kaji. So boleh. So kita akan menggunakan idea ah, open channel. Okay. Lagi satu. Bezanya ialah berkenaan dengan natural ni juga. Kita panggil dia adalah gravity driven. Okay. Kenapa kita panggil gravity driven? Uh, open channel ni lebih kepada aliran dalam sungai, parit dan sebagainya. Kita kata dalam sungai atau parit, kita kata jarang orang guna, orang alihkan air dalam sungai atau parit dengan menggunakan pump. Oleh itu pump tidak digunakan. Okey. Kerana apa? kerana kalau orang kerana okey kita tengok yang natural dulu, kalau kita tengok sungai, sungai akan mengalir dari kawasan yang tinggi ke kawasan yang rendah. Kerana apa? Daripada kawasan yang ada potensial energi Kepada kawasan yang kurang potensial energi Jadi Apa maksud daripada tinggi dan rendah ini okay, Tinggi dan rendah ini Dia bermaksud kepada Pembinaan uh, longkang mestilah ada slope Ada angle Kerana apa Kita ingin air mengalir dalam keadaan gravity driven Dalam keadaan natural So jadi Uh, dalam open channel parameter yang penting adalah slope. Kerana sekiranya parit awak, longkang awak dibuat dalam keadaan rata, so air akan static. Hujan-hujan hujan penuh longkang, tak gerak pun. So bolehlah belikan ikan ikan koi awak tu. Ya yeah, contoh, okay. So sebab ada sekolah dia buat dia belikan dekat uh, apa uh, parit kan, eh, dekat dekat longkang. So tapi dalam realiti di Jepun ikan koi memang ikan perhiasan mereka di di longkang di tepi jalan aja. Okey. Okey, so jadi uh, maknanya ada tiga elemen yang uh, kita kata a uh, diperlukan di dalam open channel. Oleh itu kalau awak tengok nota uh, kita boleh nyatakan seperti ini. So ini open channel. So jadi katakan open channel ialah is a flow of liquid basically water uh, in a conduit with a free surface dan free surface yang saya terangkan tadi permukaan cecair yang uh, mempunyai tekanan atmosfera. The open channel flows are driven by gravity alone. Maksudnya jarang kita bincangkan tentang apa nama tu open channel ni parit dan sebagainya dengan keadaan pump. And the pressure gradient at the atmospheric interface is negligible. So yang ini saya rasa awak faham kita menggunakan idea Uh, gauge pressure saya rasa saya awak pun dah ingat dalam fluid 1 kita belajar ada gauge pressure ada absolute pressure so gauge pressure kita beranggapan tekanan atmosfera adalah sifar Okay so kemudian ah uh, uh, yang dikata yang ini kemudian pressure is equal to local atmospheric pressure yang ini saya awak faham uh, yang mesti saya terangkan tadi di dalam uh, pipe selalunya kita akan mengira uh, tekanan berdasarkan mana tube you uh, Uh, Manometer tube dan sebagainya Tetapi di dalam open channel Kita akan uh, assume bahawa Tekanan di mana-mana sahaja Di dalam open channel adalah Atmospheric pressure Oleh itu kita boleh uh, nyatakan Tekanan sama dengan kosong Okay So kemudian uh, yang, yang bawah ni Dia menceritakan bahawa open channel ni adalah keadaan yang lebih luas mungkin kita akan uh, bercerita tentang river berkaitan dengan sewer, drainage dan sebagainya jadi dia akan melibatkan apa pertama, yang paling utama beza uh, ialah dalam fluid 1 saya rasa awak ingat lagi kita belajar modi cat so dalam modi cat tu kalau sewaktu kita nak cari nilai dalam modi cat kita kena cari apakah roughness pipe okay. so pipe kita kata roughness kerana pipe telah dibina di kilang, oleh itu roughness dia kita kata licin lah. Tetapi secara naturalnya, okay, kalau kita tengok sungai, tak ada sungai yang cantik. Bawah ada batu dan sebagainya. Kalau kita tengok drainage pun, permukaan dia adalah semen yang kasar. Jarang orang nak semen cantik-cantik ataupun orang buat simen, uh, parit daripada material yang licin. So itu bukan consideration. Jadi kita kena lihat bahawa dalam keadaan tersebut juga kita kata ada cara untuk kita menentukan turbulent ke tak turbulent, turbulen lamina, resistance yang ada dalam aliran dan sebagainya. So ini beberapa contoh apa uh, nama tu open channel yang uh, selalu digunakan uh, sekarang sama ada kita ada bulat tapi kalau bulat awak kena make sure bahawa air kita kata tidak penuh. Mungkin kita ada empat segi dan dalam keadaan air tidak penuh. Anda kata dalam um, empat segi air penuh so dia akan menghasilkan hydraulic pressure. Dia bukan lagi ATM pressure. Oleh itu awak kena menggunakan air dia flow in pipe. Cuma jarang orang buat pipe empat segi. Orang akan buat pipe sebesar mana pun akan bulat kerana kita nak pressure distribution yang sama. Sebab kalau empat segi air penuh dia akan ada hydraulic pressure. So kawasan yang bersegi ini akan menghasilkan stres yang tinggi. Jadi selalunya crack mungkin senang masuk kat situ. Itu sebab orang buat uh, pipe adalah bulat. Kalau awak tengok oil and gas dan sebagainya yang punya high pressure jarang dia buat empat segi. Sebab empat segi itu lagi mudah bocor. Okay, ataupun kita tengok drainage empat segi, ada air, ada free surface ataupun drainage kita bentuk apa nama tu, uh, trapezium ataupun bentuk segi tiga. Okey, semua sekali kita kata perlu kita analisis dengan satu ilmu iaitu open channel. So ini contoh, kita kata uh, sungai yang uh, mengalir maknanya sebesar ini kita akan gunakan idea open channel ataupun kita kata sungai buatan atau tebatan banjir atau longkang dan sebagainya. So kita akan kira berdasarkan uh, uh, open channel. Okey. So, kemudian apa yang uh, saya nak tunjukkan di sini ialah uh, yang sebenarnya gambar rajah ini. Okay, gambar rajah ini. Okay. Apa gambar rajah ini menunjukkan? Gambar rajah ini menunjukkan velocity distribution atau velocity profile. Yang ini berkaitan dengan okay, yang ini berkaitan dengan pembelajaran awak yang terdahulu berkenaan dengan berkenaan dengan velocity distribution. Okey, sebelum ini kita kata kalau dalam flow in pipe in pipe. Okey, kita boleh melukis velocity distribution seperti ini. So, maknanya kita ada pipe, Okey, okay, kita beranggapan bahawa pada permukaan pipe ini molekul akan melekat kuat. Okey, fenomena ini dinamakan no slip condition. Okey, yang ini saya harap awak ingatlah. Awak ingat semula. Okey, dia adalah berkenaan dengan no slip condition. Maknanya molekul air akan melekat kuat pada permukaan dan menyebabkan hat laju dia sama dengan kosong. So, kemudian kita kata di dalam flow in pipe, hat laju yang paling laju tentulah hat laju di tengah. Kerana apa? Dia yang paling kurang resisten. Maknanya dia paling jauh daripada dinding ni. Jadi mungkin resistance daripada dinding tu uh, adalah paling jauh. Oleh itu, kita boleh melukis velocity distribution adalah bentuk macam gini. So yang ini saya rasa yang common awak tengok di dalam buku Fluid Mechanics. Okay. Jadi maknanya kalau kita nak lukis contour untuk apa nama tu front view, kita boleh katakan okey dia akan bentuk bulat gini lah. Okey, dengan keadaan uh, pada permukaan sini, hal laju sama dengan kosong. Pada area ini, mungkin hal laju akan naik V sama dengan 1 meter per second. Kawasan sini, V sama dengan 2 dan akhirnya kawasan yang tengah akan akan ada apa nama tu, maximum uh, velocity mungkin V sama dengan 3 meter per second. Okay. So gambar rajah tadi tu sebenarnya adalah untuk menunjukkan bahawa di dalam apa nama tu open channel Okay, di dalam open channel velocity distribution dia jadi special sikit. Okay, contohnya kita kata kita ada saliran bentuk empat segi. So kita ada air kat sini. Okay. Okay, so kemudian kita kata, di sini for sure akan ada no slip condition. Maksudnya, molekul tidak akan bergerak okay, sepanjang ini. So, tetapi dekat permukaan atas ini, kita ada tekanan atmosferik. Okay. Air akan tetap bergerak dengan certain velocity. Tetapi, hat laju yang paling maksimum di dalam open channel tidak berlaku pada permukaan ia akan berlaku pada kira-kira 20% dari permukaan. Oleh itu, sekiranya kalau kita melukis side view, okay, so katakan ini kita punya bottom tu, ni air kita, okay, memadai untuk awak melukis velocity distribution, bawah ni adalah kosong, tak bergerak, Atas ni ada certain velocity, tetapi dia akan laju lagi dan dia akan kembali ke kosong. So, so ini bezanya. So lebih kurang apa nama tu? Kalau kita perhatikan, maksimum uh, velocity pada open channel berlaku kira-kira 20% daripada uh, permukaan. So dinyatakan dalam nota ini uh, kita kata okay the profile are quite complex with maximum velocity typical occurring in the mid plane about 20% below the surface. So jadi lebih kurang kalau awak tengok hal laju yang paling tinggi di sini kalau awak tengok sini ada surface and then dia ada, yang hal laju tinggi 2.0 ni dia ada kira-kira 20% dari permukaan uh, air tersebut. Okay. So kemudian yang ini saya harap awak dapat baca sendirilah. Saya dah terangkan apa nama tu perbezaan di antara open channel dan juga pipe pipe flow. So saya harap awak boleh explain perkara ini dengan baik kerana selalunya saya akan tanya perkara tersebut. So dia punya idea adalah atmospheric pressure, kita ada kan kata not uh, necessarily circular shape so dia adalah gravity driven ah okey so dia mungkin uh, kalau flow in pipe hanya fokus kepada bentuk bulat dan sebagainya so yang ini saya rasa uh, awak boleh baca dan boleh faham kerana penerangan yang sama telah saya buat uh, di, di dalam apa kul uh, di dalam kuliah yang ni sebelumnya Okay, so kemudian kita kata kita nak tengok juga berkenaan dengan uh, type of open channel flow. So, awak boleh baca yang ini. Kerana apa dia masih lagi menggunakan kategori yang sama dengan flow in pipe. Okay, yang utama sekali yang awak kena tahu bahawa uh, dia lagi, masih lagi menggunakan steady flow atau dan uniform flow. Ataupun unsteady flow, non-uniform flow dan sebagainya. Jadi, maksudnya dia masih lagi menggunakan term yang kita gunakan dalam... Uh, flow in pipe sama ada aliran adalah steady atau tidak steady atau unsteady uniform atau non uniform cuma yang saya nak ingatkan awak semula ialah saya harap awak masih ingat berkenaan perbezaan antara steady dan un, uh, steady dan uniform maksudnya awak boleh menentukan yang mana steady dan yang mana uniform okey berkenaan dengan steady lawan dia adalah unsteady Okey berkenaan dengan uniform Okey lawan dia adalah non uniform Okey Steady ni adalah kita kata maksud dia adalah no changes with time. Okay, so maksudnya unsteady awak tulis sendirilah. Maknanya changes with time. So macam mana uh, kita nak tahu dia changes with time atau tidak? Contohnya kalau katakan Okey, contohnya kalau katakan kita ada pipe. So, dan kita ada satu titik, point satu kat sini. So, kita check. Katakan pada T sama dengan satu, had laju dia adalah 5 meter per second. Then, pada T sama dengan 10 second, okay, halaju laju dia masih lagi 5 meter per second. Dan kita check lagi T sama dengan mungkin 100 second. Velocity dia masih kekal 5 per 5 meter per second. Oleh kerana kita dapati bahawa halaju laju dia tidak berubah berdasarkan masa, kita boleh kata halaju laju pada titik 1 adalah steady. Kalau unsteady, maksudnya berubah. T10 mungkin 6, T100 mungkin 2 meter per second dan sebagainya. Oleh itu, dia tidak sama. Okay, kalau uniform pula, Uniform ni dia lebih kepada no changes at the same location. Okay, jadi maksudnya kalau uniform ini dia lebih kepada kita comparekan keadaan di dalam dengan beberapa location yang sama. Location tu maksudnya ialah kita akan compare pada vertikal uh, location kalau untuk pipe street inilah so jadi kita akan check pada point nombor dua dekat bawah ni kita akan check lagi pada point nombor tiga dekat atas ni so kalau kita kata uh, apa nama tu pada point nombor satu hal laju dia adalah lima meter per second tetapi pada point nombor dua hal laju dia kurang lagi so maknanya uh, mungkin tiga uh, meter per second so pada Point nombor tiga pun kita kata kedudukan dia mungkin sama, dia pun kekal tiga meter per second. Oleh itu, velocity distribution dia mungkin jadi macam gini. Oleh itu, kita katakan bahawa aliran ini secara keseluruhan dia adalah uh, oleh kerana dia steady tadi, lima meter, lima meter, lima meter. Okey, pada point ini bolehlah kita katakan dia steady tetapi uh, apa nama tu? Uh, dia dia steady dia steady dan non uniform. Okey. Mungkin awak akan tertanya, mana sama satu dengan tiga ni tak sama. Satu ni apa nama tu 5 meter per second, tiga ni a uh, 3 meter per second. So kat mana yang kita kata tidak berubah dengan time. So awak kena faham macam gini. Awak kena faham contohnya pada point 1 T1 5 meter per second. T10 5 meter per second. T100 5 meter per second. Okay, ni T1. T3 pula memang dia 3 meter per second. Tapi pada saat yang pertama 3 meter per second. Saat yang apa nama tu kedua 10 pun 3 meter per second. Saat yang ke 100 pun 3 meter per second. Jadi hal laju dia tidak berubah. So walaupun hal laju 3 dengan hal laju 1 ni berbeza. Tetapi kita katakan hal laju pada poin 3 adalah steady dan hal laju pada poin satu juga steady. Perbezaan antara 3 meter second di atas dengan 5 meter second di bawah ini oleh kerana dia tidak sama, berbeza had laju berdasarkan location, kita akan nyatakan dia sebagai non-uniform. Okay, saya harap yang ini awak faham. Okay, so yang ini ada kita kata adalah basic idea berkenaan dengan steady dan uniform. Oleh itu, Uh, steady uh, dan uniform ni dia kemungkinan ada empat keadaan Bukan kemungkinan lah Dia boleh ada empat keadaan Iaitu sama ada ia yeah, steady Tetapi dan uniform Kita cakap tak tetapi lah Kita cakap dan Steady dan non-uniform Atau steady dan uniform Oh betul betulnya uniform dulu lah cantik okay. Sama juga dia mungkin boleh unsteady tetapi uniform steady dan uniform okay, dia, kita pakai dan eh sebab dia adalah dua parameter yang berbeza atau atau dia unsteady dan non uniform Okay, so maksudnya ni uniform. So, So, maknanya dia boleh empat keadaan. Dia tidak semestinya, uh, kalau dia steady, dia mestinya uniform. Tidak. Okay, so yang ini saya harap awak dapat apa nama, study balik dalam uh, Nota flip satu kerana dia adalah common idea yang uh, awak kena tahu. Okay, so kemudian kita kata kita nak tengok apa application utama yang menggunakan ID Open Channel. Okay, Open Channel ini kebanyakannya di, uh, digunakan oleh kejuruteraan awam, civil engineering dan salah satu yang utama ialah dalam pembinaan dam. Maksudnya dalam, uh, dalam pembinaan empangan. Okay, kerana apa? Kerana untuk uh, melihat satu uh, fenomena ataupun satu perkara yang kita kata perlu dia perlu dia ambil berat kita perlu dapatkan aliran yang laju so jadi maknanya aliran yang laju ni berlaku uh, apabila dam melepaskan air daripada takungannya kerana kita tahu tinggi dam mungkin uh, takungan air tinggi okey uh, takungan dalam reservoir pun besar jadi apabila slice gate ni dibuka so air akan mengalir dengan laju Okay kita faham bahawa kalau kita mengira Bernoulli equation, kita dapati bahawa potential energy yang ada pada permukaan ini akan menghasilkan halaju yang tinggi, kinetic yang kinetic energy yang tinggi apabila air mengalir, air bergerak. Tetapi kita kena faham secara logiknya uh, air tidak akan boleh mengalir dengan cepat juga. Okey. Okey, sebab apa? Sebab air mempunyai mass yang tinggi. Iaitu ketumpatan. Ketumpatan air ialah 1000 kilogram per meter padu. Maksudnya kalau daripada potensial energi yang tinggi pun dia tidak boleh akan bergerak dengan laju kerana dia berat sebenarnya. Jadi apa yang berlaku kita dapati bahawa air akan, tenaga yang berlebihan itu akan menyebabkan air berlaku turbulent dan sebagainya dan akhirnya dia akan ada satu fenomena di mana dia akan mula jump dia melompat di atas kawan yang lain. Maksudnya orang belakang dah laju, laju, laju. Yang depan tak boleh nak laju lagi. Jadi yang bawah ni dia akan naik atas, naik atas, naik atas. So ini fenomena ini yang dipanggil hydraulic jump. So hydraulic jump ni nanti, okay, pertama dia akan meningkatkan volume dia akan meninggikan volume. Itu sebab uh, bila orang lepaskan air dalam dari empangan, dia terpaksa mengambil kira sungai yang akan dipenuhi dan sebagainya. Selain daripada berlaku hidrolik jam, dia juga akan membekalkan air dalam isipadu yang tinggi, menyebabkan perkara lain boleh berlaku. Contohnya hakisan sungai, mungkin dia boleh apa uh, wujudkan anak sungai yang baru sebab ada kalau kawasan yang lembut, mungkin dia akan create yang lain, dia boleh langgar rumah orang, dia boleh uh, apa ang dia boleh apa bawa kotoran ranting-ranting semua sekali menyebabkan sangkut pula dekat jambatan jambatan pula boleh roboh dan macam gitulah ceritanya so jadi kita kata kita juga akan melihat uh, efek hydraulic jam melalui pengiraan open channel okey dan uh, civil engineering selalunya salah satunya ialah mereka akan cuba memikirkan mereka akan predict laju yang macam mana yang hydraulic jam boleh berlaku so nak buka besar mana okay. dan sekiranya hidrolik jam tetap juga berlaku so mereka terpaksa buat pemampan maksudnya satu sungai buatan dulu supaya lepas hidrolik jam dia orang akan uh, civil engineering akan do something supaya air sekali lagi boleh di neutralkan Maksudnya di slow down kan supaya dia akhirnya kekuatan hidrolik yang ada pada air akan dikurangkan Okay, so barulah dia kata, mungkinlah mungkin, lah mungkin aa, baru boleh dilepaskan ke apa penempatan ataupun ke natural river dengan selamat. So, kerana walaupun kita buat semen yang kuat dan sebagainya, so, seperti yang saya katakan, ketumpatan air begitu tinggi menyebabkan mungkin akan berlaku kerusakan yang lebih besar kalau tidak dikira dengan aa, sebetulnya. Okay, so maksudnya, Uh, pertama kita akan belajar melihat in term of uh, continuity equation Q sama dengan AV, kita cari velocity dia berapa, kita cari kadar alir dia berapa And then uh, kita akan lihat juga tentang uh, apa nama tu hydraulic jump Macam mana hydraulic jump uh, berlaku, macam mana parameter apa yang perlu kita kira dan sebagainya Okay So itu adalah berkenaan dengan introduction, kepentingan open channel, perbezaan dan juga apa nama tu syllabus yang akan kita belajar. So kita akan masuk kepada introduction yang kedua tentang beberapa rumus utama yang awak kena tahu di dalam apa nama tu pengiraan open channel. Okey, pertama. Okey, saya uh, yang ini kali pertama awak dengar ni. Okey, sebelum ni dalam fluid 1 dan fluid 2 tidak dinyatakan kita akan uh, belajar tentang hydraulic radius. Okay, so simbol dia adalah RH. Kerana apa? So, yang telah saya terangkan tadi, uh, di dalam open channel, kita tidak semestinya menggunakan diameter bulat. Kita mungkin guna empat segi, segi tiga, trapezium dan mungkin irregular shape sungai dan sebagainya. Oleh itu, ada equation yang memerlukan kita mengira dengan menggunakan uh, R dan sebagainya radius, diameter. Jadi kalau uh, objek kita tu empat segi, macam mana kita nak cari diameter? Okay so uh, ada satu rumus yang dipanggil hydraulic radius membolehkan kita seolah-olah tukar daripada bentuk itu empat segi kepada bentuk yang uh, bulat oleh itu bila bentuk tu kita anggapkan, kita virtualkan dia sebagai bulat, tentulah dia akan ada radius Okay, jadi pengiraan uh, rumus pertama yang awak kena ingat ialah Hydraulic radius. Rumus dia adalah RH. Takrifan dia adalah ratio of flow cross-sectional area. Awak kena ingat flow cross-sectional area bukan uh, drainage cross-sectional area. Dia adalah flow cross-sectional area. Maksudnya air itu punya cross-sectional area. And wetted perimeter. Perimeter ni saya tahu, uh, saya rasa awak faham. Dia adalah ukur lilit tetapi bukan ukur lilit bukan ukur a uh, bukan parameter objek tersebut tetapi weighted parameter maknanya parameter kawasan yang telah dibasahi oleh uh, cecair tersebut okey saya saya, saya harap awak dapat faham apa nama tu takrifan dengan betul oleh itu rumus RH boleh ditulis sebagai A over WP di mana uh, Uh, A ni adalah uh, flow cross-sectional area dan WP adalah weighted parameter Kemudian uh, ada satu lagi parameter dipanggil kalau ada radius tentu ada uh, diameter Oleh itu diameter ditakrifkan sebagai 4 RH Maknanya diameter, hydraulic diameter sama dengan 4 hydraulic uh, radius Okay yang ini adalah apa nama tu uh, Maksud bagi rumus ini So ini adalah contoh uh, beberapa pengiraan mudah untuk apa nama tu untuk penentuan uh, cross section area dan weighted parameter. Okey yang paling mudah kita kata kita ada bulat tetapi air ada separuh. Menyebabkan tekanan di permukaan adalah atmospheric pressure. Oleh itu pengiraan perlu menggunakan idea open channel. So kita tahu bahawa A eh, di sini kita hanya mengambil kira cross sectional yang disebabkan oleh bendali sahaja oleh itu seolah-olah dia adalah separuh daripada bulatan kita boleh kira luas separuh daripada bulatan sebagai pi d square over 8 so yang ni awak boleh kira dan wetted parameter hanyalah kawasan yang dibasahi oleh cecair bahagian atas ini tidak perlu dikira kerana ia tidak membasahi permukaan saliran Okey so kawasan yang membasahi permukaan permukaan saliran sahaja yang akan kira so kalau kita kira berdasarkan rumus bulatan kita boleh dapat pi d over 2 So begitu juga dengan uh, empat segi okey maknanya cross sectional area adalah w darab d ni rumus dia dan per, weighted perimeter adalah perimeter kawasan yang dibasahi so maksudnya w campur 2d So begitu juga dengan trapezium Okay, trapezium ini mungkin diberi dalam bentuk apa nama tu? Uh, dalam bentuk rumus tetapi sekiranya awak tidak ingat rumus, tak apa. Awak stick kepada takrifan yang asal. So, takrifan yang asal ialah luas uh, ataupun keratan rentas, cross-sectional area bagi bendali. So, jadi bendali di sini bentuk trapezium, by hook or by crook, awak carilah luas dia. Mungkin awak kena cari luas kawasan empat segi, dicampurkan dengan luas kawasan segitiga kiri kanan dan juga segitiga kiri. Okay. Dan weighted parameter adalah kawasan ini. Daripada sini, bahagian bawah dan di bahagian sisi. So yang ini uh, awak terpaksa mengira. Okay, sekiranya so awak diminta untuk mengira dalam keadaan bentuk tersebut adalah bentuk yang apa nama tu tidak seragam, irregular. So maknanya awak masih lagi menggunakan idea yang sama awak kena mengira apakah kerata rentas air tersebut dan apakah weighted parameter kawasan sungai tersebut. So, ini boleh dilakukan paling mudah. Mungkin awak kena trace bentuk sungai tersebut di atas kertas graf dan awak kiralah berapa luas berdasarkan kertas graf. So, yang ini saya rasa awak boleh uh, lah. yang awak, awak boleh imagine cara penggunaan untuk pengukuran ini. Okey, so kemudian uh, rumus nombor 2 yang awak kena tahu ialah Reynolds number. Dan ah uh, Reynolds number ni bukanlah satu nombor yang asing. Awak pernah dengar perkataan Reynolds number ni sewaktu kita belajar fluid satu fluid dua. Cuma di dalam fluid 1 ataupun di dalam flow in pipe, rumus dia adalah rho v d over mu. Rho adalah density of fluid, mu adalah dynamic viscosity, v adalah velocity of flow. And dia adalah inner diameter of pipe actually. Kerana dia akan refer kepada how big the fluid is. So jadi dia kita akan menggunakan inner diameter. Okay so uh, awak faham dia bukanlah setakat diameter sahaja. Dia adalah menggambarkan keluasan air. Okay. So kita pakai inner diameter untuk pipe. Dan uh, dia juga boleh ditulis sebagai VD over nu. So bentuk V ni bukanlah halaju. laju. Dia adalah kinematic viscosity. So saya harap awak dapat ingat balik uh, berkenaan dengan viscosity. Okay, tetapi kita kata, okay, untuk flow impact kita ada range. Kecil, uh, lebih kecil daripada 2000 adalah 100%. Lebih kecil daripada 2000 adalah 100% uh, laminar flow dan lebih besar daripada 4000 adalah 100% turbulent. Di antara 2,000 dan 4,000 kita anggap adalah transition flow. Maksudnya ada percentage. Mungkin 10% laminar, 90% turbulent baru dah ada jadi 100% turbulent. Okay, yang ini saya harap awak dapat ingat. Dan yang baru yang perlu awak ingat untuk tajuk open channel adalah ini. Rumus untuk renot number yang digunakan dalam open channel ditulis sebagai Rho VRH over mu. Kita hanya gantikan diameter di sini dengan hidrolik radius. Cara untuk mendapat hydraulic radius telah diterangkan pada slide yang lepas. So saya harap awak boleh recall. So limit dia juga ber, berubah. Reynolds number kurang daripada 500 kita anggap aliran akan apa nama tu 100% lamina tetapi sekiranya Reynolds number lebih daripada 200 aliran adalah turbulent. So turbulent di sini bermaksud 100% turbulent. Okey so kemudian kita kata kita nak memperkenalkan satu lagi nombor kita dipanggil fraud number. So fraud number ni yang sebenarnya dalam tajuk fleet 1 kita pernah keluarkan. Cuma di dalam tajuk fleet 1 tu kita lebih kepada bagaimana fraud number dibuat. Okey yang itu kita belajar dalam tajuk dimensional analysis. So di dalam dimensional analysis saya harap awak dah dah pernah jumpa fraud number. So Froude number is a dimensionless number defined as the ratio of channel velocity maksudnya halaju air dalam channel tersebut to the speed of propagation of a small disturbance wave in the channel. Dan juga eh uh, dia dia ratiokan kepada halaju wave yang terhasil. Kenapa dia ada perkataan wave di sini? Kerana kita kata di dalam flow in pipe kemungkinan untuk berlaku ombak ataupun gelombang uh, adalah tidak ada kerana air sentiasa penuh dalam paip. Okey, so maksudnya air akan mengalir juga, dia cuma akan jadi lamina and turbulent. Tetapi di dalam apa nama tu open channel, dia akan ada kemungkinan untuk dia meningkatkan air kerana kalau berlaku apa berlaku hydraulic jump, awak boleh imagine air akan semakin tinggi, semakin tinggi, semakin tinggi kerana apa? dia tidak ada penutup So dia, dia boleh naik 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 dia akan meningkat tinggi dan selalunya apabila dia meningkat tinggi ni dia akan create ombak dekat bahagian atas sama dia ombak tu akan bergulung macam awak tengok ombak dekat pantai ha, itu bergantung pada kekuatan ha, tenaga yang ada pada aliran so itu sebab dia kata ada ha, disturbance wave in the channel Okay, dan yang paling mudah kita kata kita refer kepada common uh, equation dan dia di-derive ataupun dia dibuat berdasarkan rectangular. Okay, atau very wide constant depth channel. Saya tak tunjukkan macam mana dia keluar kerana uh, dimension ni panjang lah. Okay, saya harap awak dapat ingat Froude number ialah flow velocity divided by surface wave speed atau rumus dia v over square root gyh di mana V adalah velocity of flow maknanya velocity cecair tersebut G adalah gravity dan YH adalah hydraulic depth so hydraulic depth diterjemahkan ataupun boleh dikira dengan cross sectional area divide by top width of channel so top width uh, of channel ni ialah okay. So anda kata awak ada bentuk segitiga. Okay. Dan air ada macam ini. So kita kata hydraulic depth ni sama juga dengan first awak kira apakah area cross sectional area awak ni. Okay. So katakan awak kira A. Dapatlah A. Luas. Dan T tu adalah panjang top. Kita okay, awak kena ambil T yang ini. Sebab dia adalah panjang air. Jangan ambil T bentuk parit. Okey, ini salah. Kerana apa? Kita akan fokus kepada cecair yang ada di dalam sesuatu saliran. Okey, so ni A over T. Okey, boleh eh. Okay, daripada fraud number ni apa yang boleh kita faham? Kenapa di dalam uh, di dalam uh, renote number kita akan lebih ingin tahu apakah lamina dan turbulent. So di dalam fraud number ni menunjukkan apa? Fraud number ini dia akan menunjukkan energi yang ada di dalam cecair, di dalam aliran open channel. So awak akan kira, awak akan dapat fraud number sama dengan satu atau sama dengan satu atau lebih besar daripada satu. Kalau kurang daripada satu, kita katakan subcritical flow. Kerana kita kata, okey, dia tak berapa nak bahaya. Tenaga yang ada di dalam open channel, tak berapa nak bahaya. Okey, boleh. Kalau float number sama dengan satu, kita kata, okey, dia dah bahaya dah. Kerana apa? Dia, bila-bila masa dia, dia akan berlaku hydraulic jump. Maknanya dia akan mengganas, menggunung naik. Okay, kemudian sekiranya front number lebih besar daripada satu, kita katakan dia supercritical flow dan supercritical flow ni kita confirm hydraulic jump berlaku dan kita nak tahu apa jenis hydraulic jump pula. Mungkin ada hydraulic jump yang mild, yang kecil, yang sederhana, mungkin yang kuat, mungkin yang super kuat dan sebagainya. Jadi kita nak tahu perkara tersebut kerana masing-masing akan apa nama tu memberi fenomena yang berbeza dan kekuatan yang berbeza. Okey, itu adalah tujuan Froude number Uh, Di pelajari So yang fraud number ni akan lebih kepada Second half nanti Kerana kita akan masuk pengiraan uh, Pengiraan Hydraulic jump